بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين اما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu di Masjid Sultan Yahya Petra dan juga di alam maya alhamdulillah pada hari ini 29523 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Muinul Mubin Al-Muinul Mubin jilid yang kedua jilid yang kedua kita sudah masuk Kitab Syam bab puasa kita sudah masuk dalam bab puasa tajuk perbincangan kita pada kali ini iaitu syarat-syarat wajib puasa ya syarat ni pada jemaah dia ada dua kategori satu dia panggil syarat wajib maknanya kalau cukup syarat ni orang tu tak puasa berdosa itu mana syarat wajib satu lagi dia panggil syarat sah syarat sah ni lain pula dia punya syarat dia. Ini oh, ni siapa dia puasa sah. Walaupun tak wajib. Ha, gitu maksud. Kita ambil yang pertama syarat wajib. Ha, syarat nak jadi wajib ni orang ni nak puasa jadi wajib bagi dia. Mana kalau tak maknanya syarat wajib ni kalau dia tak puasa bermakna dia ber dosa. Dosa. Dosa besar Yang pertama syarat na, berakal. Orang tu akal sempurna. Jadi tidak wajib atas orang gila Dan orang yang pengsan Termasuk juga lah orang tua yang sudah nyanyuk nah, Kita tambah sikit lah Orang tua yang sudah nyanyuk Dia tak tahu lah, Makan atau tak makan Sudah makan mulut tak pasuh lagi Mulut mengepek Pasal bodoh tak bagi aku makan Padahal malu mulut tak pasuh lagi Nanti dia panggil orang nyanyuk Nasa'ala Allah wa wa ta'ala Kita kena banyak doa lah di antara doa yang kita dah hajar, Allahumma inni a'udzubika min an uradda ila arzil umur. Ya Allah aku minta berlindung kamu daripada dikembalikan kepada umur yang yang hina. Maknanya kita orang tua tapi jadi budak-budak. Nasallahu alaihi wasallam. Maka kita doa belaka mudah-mudahan Allah Taala selamatkan kita pemikiran kita daripada hilang di saat akhir. Yang kedua, cukup umur. Dia panggil baligh dalam bahasa Arab sedap Balik Balik ni cukup umur Syarat nak cukup umur Bagi orang lelaki-lelaki Sama ada sudah tumbuh dia punya bulu hari-hari Ataupun dia bermimpi Kata orang mimpi basah dalam istilah dia Ataupun Satu lagi dia punya Hak umur mengikut mazhab syafi Genap 15 tahun Qamari 15 tahun Qamari Maknanya 15 tahun Hijri 14 tahun lebih sikit lah kalau, kalau apa ni bulan miladi hak ni tak mipi, tak naik tak naik tak naik misa, tak apa pun cukup ni, umur 15 ni balilah dia bagi anak wanita anak perempuan tambah satu lagi iaitu lah datangnya haid nah, kalau dia mari haid umur 10 tahun balilah tu nak kahwin pun boleh dah nah, kita lho jangan main oh mengamuk dia panggil puak-puak sis puak-puak humor right Baik. Bila cukup umur maknanya barulah jadi wajib atas dia. Tidak wajib atas kanak-kanak. Sebagaimana yang telah disebut dalam hadis daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam rufi al qalamu an thalath. Malaikat pencatat amalan angkat pen. Maknanya dia berhenti menulis daripada tiga orang anin naim hatta yastayqis. Orang tidur sehingga dia sedar. Mana tulisan ambil kesalahan tak adalah. Ha gitu. Catat rekod wallahu alam. Boleh jadi berteruskan. Wa minal majnun hatta yafiq. Orang gila sehingga dia pulih balik. Waktu dia gila tu tak nak ambil tindakan atas orang gila. Lesen besar kata orang. Wa anis sabi hatta yablugh. Kanak-kanak sehingga dia balik. Kita kita ingat isu balik ni ada sedikit kekeliruan lah setengah masyarakat ni selagi tak lima belah tu dikira tak balik walaupun budak tu mari haid ha, tak boleh lah ataupun tanda-tanda lain sudah ada sudah ada bulu-bulu dia panggil bulu, -bulu, bulu hari-harinya sudah tumbuh misar budak tu tak jumpa lima belah lagi tak balik lah eh, kita kena tengok kecuali budak hak jenis ada spesies orang ni beranak tu misar dah buat dia tu. ha, tu cerita lain ada kalau kita. Ya. Kalau orang, orang perempuan bermisah ada. Ha. Kena cukup lah. Ha. Tidak tidak pesen dia ya, main misah-misah bagi orang perempuan ada. Yang masalahnya kita lelaki ha, laki-laki ni Itu awak janggut pakak cukup. Hak ha, tak ada janggut ni wanita. Kita orang laki-laki ni kena ada janggut. Jangan ada cukup licin kita. Ha, kena kena sipai kok walaupun sikit. Hak comel mana sipai tu hak mana sakat mana ada. Ha, kita ada banyak ni sipai banyak ni. Ha, tapi kita gitu kok. Hak ni cukup misal tahu Terbalik Maka Kanak-kanak Apabila kalau dia balik Barulah ditulis dosa pahala dia Untuk rekod catatan itu Itu kerja malaikat Tapi untuk dosa pahala Dia akan duduk di Tiga orang ini tidak ditanda Hadis ini riwayat Abu Dawud dan An-Nasai kata Imam Nawawi dalam Al Majmu' sanad dia sahih sanad dia sahih namun begitu kanak-kanak hendaklah -kanak disuruh berpuasa ketika mula berumur tujuh, tujuh tahun ia telah petah berkata-kata Manakala kanak-kanak ni sudah boleh bercakap umur tujuh tahun ni masuk darjah satu dah kita kena latih dia puasa tu, latih puasa setakat mana dia mampu lah. dan dipukul Pukul ni bukanlah kata pukul menyakiti, pukul nak suruh dia takut. Kerana kan apabila apabila berumur 10 tahun sama seperti dalam isu solat. Solat umur 7 tahun mesti kena ambil tindakan, kena suruh paksa umur 10 pulah telinga kalau tak solat. Kalau sudah balik, lah bukan pulah telinga lagi. Kena ambil tindakan keras biar anak tu solat. Jangan. Kita bermudah-mudah dalam lepas solat. Oh, kalau anak tak bangun Ke sekolah pagi mengamuk. Anak tak bangun sembahyang subuh dilek. Nah, ini ini masalah. Bukan masalah anak, masalah ayah dengan ibu tu. Tak cakna kepada agama. Yang ketiga kesanggupan ataupun tulis kemampuan kemampuan untuk berpuasa tidak wajib atau orang yang tidak berupaya kerana tua atau sakit orang tua tak tadi nyanyuk tadi masalah akal hak ni tak nyanyuk tapi dia orang panggil lanjut usia dia tak tak larat dia nak puasa habis tenaga kata orang mungkin dia boleh puasa separuh hari dia kena puasa dulu orang ni confirm boleh puasa sampai pukul 3 tengah hari pukul 8 pagi buat makan teh dah lah puasa dulu bila dia rasa dia tak larat baru buka ha, sama juga dengan isu orang musafir Ya, baru ni satu kes Sahabat kita ni dia tanya soalan ni. Dia kata dia confirm dah nak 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 musafir hari ni. Confirm. Jadi pagi tu tak tahu makan pagi siap dah. Nak pergi airport, kapal tu bagi maklum flight dia ditunda ke besok. Ya, macam mana? Kan itulah para ulama mengatakan orang musafir tak boleh buka puasa dulu. Puasa dulu, bawa oh, bekal siap-siap duduk di airport nak terlepas puasa. Buka. Ini siap makan pagi dah dia. Ah ha, sedap dah. Kebetulan isteri dia pula tak puasa hari tu so, pakar, pakar apa ni nasi lemak pagi tu. Tiba-tiba dapat mesej flight tunda. jadi kita kata tak boleh mula dulu. Berjalan dulu baru kita mula. Kalau kita baru nak mula musafir lah. Kalau kita orang dalam musafir dah tak ada masalah tu tu. Tunda hari ni balik esok. Baik. Dalam masalah orang tua cuma dia kena ganti dengan puasa pada hari lain untuk orang sakit bila sembuh Or Untuk orang tua ni Apa ayah nak jadi muda semula ni Kecuali dia tukar nama tak? Dia jawab doktor dia tukar nama muda Ah ha, tu tak tua dah dia tu Tapi sihat tak? Tak juga lah Maknanya bagi orang tua yang tak larat Kita boleh tukar kepada fidyah Fidyah bayar cupok sari Allah Ta'ala ringan Yuridullahu bikumul yusra Kan tu yang dalam ayat puasa Allah nak mudah bagi kamu bukan nak susah Baik. Tamaklah kita syarat wajib ada tiga Berakal, balil, ada kemampuan untuk puasa. Kalau dia sakit tak puasa, boleh buka puasa. Fa'iddatu min ayamin ukhra tapi kena ganti hari lain. Bukan kata lepas free gitu ya. Hmm. Tapi kalau dia berterusan sakit sampai dia mati, kata Imam Al Nawawi, gugurlah bagi dia puasa sebab dia tak ada masa untuk qada. Kita kena bezalah. Contohnya sakit, Orang yang sakit, berterusan dia sakit. Tak semua sembuh, sampai mati. Jadi tak ada apa, lepas. Cuma kalau anak-anak kata nak payah fidyah juga, silalah. Sekarang-kurang kita niat sedekah bagi dia. Tapi dari sudut aktanya, gugurlah bagi dia. Berbeza dengan orang sakit, sihat. Habis rata dia pergi mana-mana. Kau puasa, nah, itu tak. Itu kena ganti. Sebab dia sudah, dia sudah ada kemampuan. Baik kita berpindah kepada syarat-syarat sah Syarat sah puasa Ini tadi syarat wajib Kalau syarat wajib tu beza dia nya kalau tak kalau tak buat setelah dia dia dia, dia cukup syarat tadi dia berdosa dosa besar syarat sah maknanya oh ini orang yang boleh puasa yang pertama al Islam kawan-kawan kita friend-friend kita non muslim kalau nak puasa juga kira diet lah pahala puasa tak ada lah Nah, sekarang ni satu trend, satu fenomena ajak orang yang bukan Islam buka puasa. Kita kata tak tahulah, mungkin kalau ada kalau memberi faedah untuk dakwah dia, silakan. Tapi kalau tak ada, tak sudah ajak buka puasa lah, ajak gaya. Ini kita lepas buka puasa kita sibuk nak solat maghrib lagi. Tidak, kita nak solat maghrib dia duduk tak kereta balik. Hak puasa sungguh pun balik juga. Berlaku apa ni? Fenomena tahun ni, merata masuk dalam kampung berbuka puasa atas jalan raya di halaman masjid masjid kita tak buat tak Nak tak buat kita cerita kalau buat kita tangguh lah like, kalau cerita lain ya. orang rumah mari satu kampung keluar pakak bawa tika duduk mari. sudah makan gula tikar sekali dengan pakai naik balik bagaimana mana tu maya rumah kita kata subhanallah mari buka patuknya buka puasa rumah semaya di di masjid ni buka puasa di masjid semaya di rumah ajaib ke tidak nah, sebab tu lah anda masuk dalam khutbah di antara perkara ajaib bulan Ramadan tahun ni buka berbuka di masjid semaya di rumah ha, nah, itu benda pelik berlaku nah, maknanya syarat ya eh, jauh itu syarat yang pertama orang Islam kalau bukan Islam kalau dia puasa kira diet lah tak ada puasa yang kedua tamiz tak bagi tamiz maknanya budak yang sudah matang boleh ber, boleh membeza di antara benda suci, benda kotor Macam tadi budak tu tahu. dia tahu Tapi sudah dia tahu Beza dah Yang ketiga suci dari haid dan nifas Itu bagi wanita tak ada haid, tak ada nifas Sebagaimana yang telah lalu dalam bab haid Namun wajib atas keduanya Haid Perempuan haid dengan nifas Qadha Puasa seperti yang telah disebut dalam hadis Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan kunna nu'maru bi qada'is saum wa la nu'maru bi qada'is salat. kami diperintah di Nabi salah perintah mengqadakan puasa dan kami tidak disuruh mengqadakan salat kenapa puasa kena qada kenapa salat tak kena qada kita dah jawab baru ni sebab puasa hanya ayam ma'dudat beberapa hari je dalam saud masa untuk qada tu panjang ada 300 hari lebih tapi kalau solat kena qada nanya wanita baik kalau lah qada solat baik wanita tak ada haid bukan senang nak qada semaya ramai-ramai mudah setiap waktu setiap waktu lah tapi kalau nak kumpul semua kena hak 12 hari kena 15 hari hak maksima dia punya haid ananya dia hijau qada lah dia nak main sunat pun tak ada main kodoh maka Allah Ta'ala yang maha kaya limpah kurniaan rahmatnya sangat luas maka Allah suruh kodoh puasa kerana dia hanya beberapa hari tapi tidak disuruh kodoh salat salat gugur bagi wanita kerana itu muslimat kita ni kena ambil kesempatan lah waktu dia tak boleh salat tu lah waktu dia boleh buat kerja lain kerja lain ni maya majik pun tak pergi nyipir rumah budak juga nah, ya kita gelik juga macam kapal pecah atas rumah ni. Allah kalau sekalanya waris-waris mari singgah rumah emergency Allah nak kita dah ah bera muka tu ah sudahlah siap dengan pempoh anaknya macam-macam macam-macam sapu ada jadi maknanya kita, banyaklah hikmat sebenarnya dalam buku yang ana terjemah rasa kita dah sebut kita buku ni nama dia keindahan Islam cari buku ni uh, cantik comel sebab kita memberi jawapan kepada persoalan kenapa kenapa solat diqada kenapa puasa tidak qada ini penghikmah wallahu alam hadis ni riwayat al-bukhari syarak yang keempat waktu yang boleh berpuasa waktu dibenarkan puasa itu maksudnya jadi haramlah berpuasa pada dua hari raya dan hari tasyrik hari tasyrik tashrik yang tiga sebelas dua belas tiga belas Zulhijjah maknanya dalam setahun kita tidak dibenarkan puasa lima hari dua hari raya tiga hari tashrik ha, tiga hari. jadi lima hari dari uh, Abi Sa'id katanya nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an saumi yawmayn al fitri wal nahri Baginda Nabi sallallahu telah melarang daripada berpuasa pada dua hari Iaitulah hari raya fitrah dan hari raya korban. Hadis ini muttafaqun alaih, maknanya Bukhari dan Muslim. Dan tambahan Muslim la yasihu. La, jadi Naha Nabi larang, yakni la yasihu fi yaumain. Tak sah kalau puasa pun. Bila kalau puasa juga berasa. Sebab waktu larangan kita pergi puasa, tidak boleh. Maknanya hari lain boleh puasa. Pasal tu dia kata hari yang boleh berpuasa. Ha, tak bolehnya lima hari je. Ya. Hikmatnya, ha, tengok hikmat. Maka dilarang berpuasa pada dua hari raya sebut ialah kerana menghalangi daripada dia rahman menjadi tetamu Allah. Untuk hamba-hambanya. Dari Ka'ab bin Malik, sabda Nabi SAW, ayyamu mina ayyamu aklin wa syurbin ada tambahan lagi wa zikrillah hari mina ni hari raya haji tu lah hari mina ni. hari makan hari minum hari berzikir jadi tiba-tiba kita pergi puasa tak boleh lah Bercanggah dengan Allah Ta'ala suruh kita makan kita pergi puasa pula hari tak suruh makan tak puasa pula dia panggil warak tak bertempat itu salah jadi hari bina Hadis ni riwayat Muslim dan Ahmad Kerana itu para ulama kita telah menetapkan bahawa Korban tu boleh sembelih dalam masa berapa hari? Empat hari Hari raya korban Tambah dengan tiga hari tashrik Mana empat hari kita boleh berkorban Bermula daripada Selepas solat raya pada hari sepuluh Berakhir sebelum maghrib pada hari tiga belas Macam orang haji dah juga Orang haji boleh duduk di Mina sampai hari 13 Kita boleh berkorban juga pada hari Pada hari 13 Alhamdulillah Itu dia panggil hikmat Dan dari Anas Dari Anas Ruwiya anna nabiya sallallahu alaihi wasallam Naha an sawmi khamsati ayam Fisanati Yawm al-fitri wa yawm al-nahri Wa salatati ayam al-tashriqah Diriwayatkan bahawa Nabi SAW telah melarang puasa semalam lima hari dalam setahun Hari Raya Fitrah Hari Raya Korban Dan tiga hari tersyrik Hadis ini diriwayat oleh Daruqutni Qutni Tanda dia Kata di para muhaqqik Sanat sana duhu da'if dia da'if Tapi cukup lah dengan hadis suhaib tadi pun sudah ada Sudah memadai untuk jadi sandaran yang kuat Yang ini sokongan ya Tengok tu Hari-hari tashrik Apa dia hari tashrik ha, Belajar itu Hari tashrik ni Asal lah Asal sebenarnya asal kalimah dia nya tasyrik ayyamu tasyrik ni ada dua makna tulis itu pelajar-pelajar ni tanda sikit yang pertama hari itu cerah saya hari, hari sebelah ni sebelah 12 13 ni cerah dah dalam matahari dia dekat dengan dekat dengan apa ni malam tu cerah ataupun lebih spesifiknya dia panggil hari jemur daging hari hari apa hari jemur daging sebab dia sembelih korban hari raya Tiga hari tu duduk gayuk jemur daging. Lagi tak jemur dah, hanya punuh di peti, peti sejuk. Dulu orang okay, sembelih korban, nak tak mana daging. sembelih saya kau utah. lembu. Nah. Tak kata dah habis makan sari. adik jemur dah. Anak sempat. Waktu anak pergi haji tahun 1982. Tepat sembelih korban tak jauh daripada mina. Kita jalan kaki pergi. Sudah kita melontar tu. Cukup. Pakar jubah mula Kita berjalan lagi tempat Semelih korban Masa tu Dah syak lah Korban banyak Dan lagi banyak Jadi orang semelih ni ambil dagingnya Tulah-tulah tu tolok dengan berdoza Masuk dalam Dia gali lubang Masuk dalam tu Eh kata membazirnya Sayang Tengok saja nak buat apa Nak top mana Jadi daging-daging ambil Bergayu Di di kemoh-kemoh Jumlah haji tu Pakat kata daging Sekali tu yang kita dapat tengok Lepas waktu tu bertukarlah pihak IDB is Islamic Development Bank jedah dia buat proposal ke kerja kepada kerajaan Arab Saudi bahawa kami nak buka satu tempat sembelihan secara moden siap dengan peti sejuk siap dengan tanda kategori haq ni dam yakni korban yang, ini kurban, yang ini. siap jadi alhamdulillah lepas pada itu tak ada lagi pembaziran semua termasuk kulit diambil alhamdulillah ini pembaziran sudah hilang tapi tak ada lah tasri tak ada lah jemur ragi semua masuk dalam peti belakang itu sejarah lah jadi hari tasri ni hari 11 12 dan 13 Zulhijjah iaitu lah hari Raya Haji baik tamaklah kita itu syarak sah maknanya kanak-kanak walaupun dia tidak wajib tapi kalau dia puasa sah ke tak sah sah lah puasa dia dia boleh pahala nah, ni orang yang duk tanya ni dia tanya isu Dia nak korban anak dia kecil Anak dia kecil dia korban Nak belas kambing kau ke satu bahagian Kita kata budak ni Dia tak ada pahala tak ada dosa lagi Baik kita korban untuk orang tua Yang nak perlu pada pahala Kalau kalau kita nak nak tashrik Yang tadi dengan kaf hari tashrik Ini tashrik dengan kaf Tashrik ni mana share Share pahala Boleh Contohnya kita beli seekor kambing Ayuh dia niat selalu Ini korban untuk aku dan ahli rumahku. Jadi jadilah. Jadi anak-anak di hok kecil-kecil masuk belakang dalam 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 senara berpahala lah bagi tapi pahala tu boleh kepok lah boleh kayuh hok je. Hok je niat tulah. Tapi anak-anak ni boleh berpahala dikira pahala korban. Tapi larangnya larangnya foto kuku tak semua tak terlibat. Yang terlibatnya ayah yang berniat saja. Ini kena hurap panjang pula. Ini selingan. Sebab dia masuk pak haji ni jadi cerita tu panjang. Baiklah para jemaah, sekarang kita teruskan perbincangan kita. Fardu puasa. Tulis. ataupun rukun puasa. Ha dia fardu dengan rukun ni sama. Makna fardu ni kalau tak buat tak jadi. Rukun kalau tak buat tak jadi. Dalam pandangan Syafi'i wajib. Wajib puasa. Boleh juga. Tapi kalau kita wajib dia tukar dengan syarat wajib dia. salah. So, so kita guna fardu atau rukun. Dalam kitab kita ni menyenaraikan berapa fardu berapa rukun ada dua saja. Ha, fardu puasa ni dua ya. Ha, ah, mudah. Tulis Yang pertama niat. Yang kedua al imsak anil muftirat. Menjaga diri daripada perkara yang membatalkan puasa. Dua. Kalau tak ingat juga dua ni payahlah sikit. Nah, orang tanya berapa rukun puasa dua? Niat dan tahan diri daripada imsak. Ya imsak. Bahasa Arab kata al-imsak. Mendahan diri daripada perkara yang membatalkan. Kita kalau sebut imsak, tengok kalian imsak. Imsakiyah Ramadan. Orang duduk bagi Nah, habis pakat bagi belakang imsakiyah Ramadan nah, Jaga sungguh dia waktu solat waktu puasa jaga sungguh lebih-lebih lagi oh, lebih sangat jaganya bila eh waktu nak buka puasa panda lepas pada raya lupa dah waktu maghrib ni dalihnya tak ada di masjid baik kita pergi pada rukun yang pertama an-niyatu niat puasa niat di waktu malam tiap-tiap tiap hari dari bulan Ramadan ha, Jadi kita ni dalam pekoh mazhab kita ni Mazhab Syafi'i dan lain-lain mazhab mengatakan bahawa Niat itu mesti kita kena berniat setiap Setiap apa? Setiap hari Maknanya malam lah setiap malam kena niat Setiap malam Untuk esok niat malam ni Sebab apa? Kerana puasa pada tiap-tiap hari itu adalah ibadat yang berasingan Dia tidak pekes Mana kalau batas satu hari, kodoh sehari itu ya. Ha, dia puasa ni puasa ramadhan Ramadan ni tak hak puasa batas hari kena kena kodoh semua tu apa dia kafarah itu lain kafarah orang yang tak puasa orang, orang yang melakukan jimak contohnya dua bulan berturut-turut jadi hak ni kalau batas hari kena kena ulang balik yang kita ni tak dia panggil setiap hari satu satu hari dia tak campur dengan hari lain batas hari ni kodoh satu hari Dicelahi oleh yang membatalkan puasa Maknanya kalau berlaku benda yang batal puasa pada malam tu Jadi esok kita niat balik pula Sebagaimana sembahyang Dicelahi oleh Islam Maknanya semaya kita ni Setiap hari, setiap kali nak solat Kena niat, niat, niat Puasa pun setiap malam kena niat gitu dan tidak mengapa melakukan perkara yang meniadakan puasa di belakangnya mana selepas habis puasa kita pun buat benda hongbatat puasa tak apalah sebab malam itu malam untuk makan jadi tapi untuk puasa esok kena niat pula dari Hafsah radhiyallahu anha sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man lam yujbih asiyama qablal fajri fala siyamalah siapa yang tidak berazam mana tidak berniat Berazam tu niat yang putus Untuk berpuasa besok Sebelum fajar pada hari itu Maka tidak adalah puasa baginya pada hari tersebut Dia tak niat Tak jadi Hadis ini riwayat Abu Daud dan lainnya Dan telah disahayakan oleh Ibnu Khuzaimah dan Ibnu Hibban Ini tulis Ini untuk puasa fardu Puasa rukun Puasa wajib Kena niat malam Adapun sah niat puasa sunat sebelum gelincir matahari sebelum gelincir matahari itu maknanya sebelum zuhur. Contohnya kita hari ni tak makan. Tak lalu makan ke? Malah nak cari makanan ke? Waktu tu dah pukul 12 tengah hari dah. Ah baik aku niat puasa setengah hari dah berlalu. Dia pun niat puasa sunat, sah. Tapi tidak full lah puasa dia. Kalau puasa hari 14 jam tolaklah enam jam mana ada tinggal lagi berapa jam yang kita puasa tu boleh separuh itu untuk puasa sunat tapi puasa wajib dia kena full satu hari sebab itu kita kena niat puasa pada malam maknanya masuk je fajar kita dah puasa maghrib baru kita keluar daripada puasa itu hikmah kenapa puasa sunat boleh niat pada tengah hari kenapa puasa fardu puasa wajib puasa nazar puasa qadar, mesti niat pada malam hari faham dah sebab kita nak full satu hari tu Puasa penuh Maknanya masuk fajar tu kita dah niat dah Selalu dah dia punya Automatik dia punya uh, Puasa tu jadi ha, nah, jelah gitu. Jadi bagi orang yang Yang apa ni Yang puasa sunat boleh lakukan sebelum gelincir matahari Jika dia tidak melakukan perkara Yang membatalkan puasa Jangan dimakai dulu Pagi tadi makan siap-siap ah, -siap, uh, Puasa lagi ni Jadi lah. Dari Aisyah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha menceritakan bahawa dakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zat Para jemaah sekalian tengok bagaimana rutin kehidupan di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aisyah kata satu hari Nabi balik ke rumah. Giliran rumah hari ini rumah Aisyah. Dia ke isteri dia ramai. Jadi mari rumah Aisyah. Nabi pun tanya, hal endak syai ada makan ada apa-apa makanan pagi ni qulna la tak ada rasulullah tak ada makanan hari ni. rumah kita ni kosong kan ada faqala fa inni idzan saim kalau begitu kita puasa ya hari ni ha niat puasa pagi dah tu. Nah, ini dalil boleh puasa sunat pagi summa atana yawman akhar mari hari lain pula dia tanya pula dia kata ya Rasulullah, uh oh dia haisun. Ada orang bagi hadiah kue, hais ni kue, sedap. Kita kita sebut berasa menitik air dia ni. Ha orang, orang tak rasa tak apa ni. Kalau pergi di Madinah lah ni, Madinah di sekarang ada tulis hadiah Madinah tu, gift Madinah tu. Ha, situ ada jual kue, kata nak kue hais. Dia bagi kue, sedap. Dia nak kata macam dodo, tak dodo juga. Koleh tak koleh Gitra terah lah sebenarnya Nak cerita tak nak apa ni Tapi rasa dia ha, Jadi sedap Aisyah kata ada orang mari Bawa hadiah kuih Hais Fakal hari ni Mana? Nabi tanya mana? Aisyah tanya ni sedap Kata Nabi Falakad asbah tu sa'iman fa'akalah dia kata sebenarnya aku niat puasa hari ni Tapi oleh kerana ada makanan Aisyah pun nak makan Dia buka puasa jadi dalam ni ada berapa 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 cerita dalam ni. Cerita yang pertama para jemaah sekalian. Uh, oh tengok ni, makanan dibuat daripada kurma, keju dan minyak, minyak sapi. Ha, Sedaklah. Maknanya dalam dalam hadis ini menunjukkan bahawa hadis ini hadis ni rawahu Muslim menunjukkan tidak wajibnya berniat malam bagi puasa tatawu. Tatawu untuk puasa sunat. Puasa sunat tak syarat malam. Tapi afdal kita niat malam barulah kita puasa penuh satu hari itu. Tapi kalau tak niat pun boleh niat pagi. Itu yang pertama. Yang kedua hadis ini menunjukkan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat prihatin dia. Mudah dalam hidup dia ni. Ada makan dia makan. Tak ada makan dia puasa. Tapi ingat. Bukan semua isteri wanita seperti istri Nabi. Awak ah, biar adik ni sedak lah dia. Eh. Dia tak pergi kerja, dia tanya bini. Eh, hey, ada makan hari ni? Tak ada, puasa. La. Nabi SAW sebut, di antara benda yang tidak baik, satu kezaliman itu, apabila suami cuai daripada nafkah kepada isteri dan anak-anak. Kena cari kerja. Siapa dia kita dengan di isteri Nabi? Siapa dia tarbiah? Isteri Nabi ni Allah Ta'ala dah sebut dia ni Isteri dunia, isteri di dalam syurga Isteri kita buat lagu ni Nari-lari je dia nah, Jadi kita <laughs> jangan salah guna hadis Kadang-kadang kita salah guna, dia panggil literal sangat no. Baca hadis ni pak oh, Nabi, oh, Nabi, oh, Nabi. tak ada makan ni Nabi nya kita nak bandi Alah. Nabi dia boleh suisa, Dia boleh sambung puasa Yuta'ini Rabbi wa yaskini Nabi kata, aku ni diberi makan oleh Allah Allah telah bagi aku minum, siapa yang kita Jadi tak boleh Hani ni kita tak nak ikut dalam isu nak bermudah-mudah tak ada makanan, tak ada nafkah tak. Yang ketiga dalam hadis ini yang kita nak ambil faedah daripada hadis ini para jemaah sekalian iaitu Islam itu mudah dan sangat prihatin dia kepada isteri. Nabi tengok isteri dia ada makanan, isteri pun bersedia boleh jadi Aisyah itu tak puasa kerana keuzuran sebagainya dia pun buka puasa juga jadi kita tengoklah ni kalau kita ni hak puasa jaga-jaga dah. patut tu duk sap duk duk ambil ambil apa ni? Ambil kesempatan pula ah isteri tak puasa, ini tak puasa juga. Lah. Yang tak bolehnya isteri tak boleh puasa sunat kalau suami dia ada bersama. Itu lain, itu hak suami. Tiba-tiba kita pula terbalik-balik balik ayat. Kenapa tak puasa? Berasa nak puasa sebenarnya hari ni hari ni. Tapi oleh kerana orang rumah tak puasa, tak puasa juga. Lah, itu itu dia panggil hujah yang salah salah guna hujah. Baik. Tulis. Rukun yang kedua ataupun fardu puasa yang kedua al-imsak. Apa dia imsak? Menahan diri daripada segala perkara yang membuka. Ha, tulis. Boh, tak garis saya. Yang membatalkan puasa. Membuka itu makna membatalkan puasa. Menahan diri dari segala perkara yang membatalkan puasa. Jadi oleh kerana batal puasa ni dia dalam pakej dia jadi kita sudah lah. tajuk ni batal puasa perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa apa dia ada beberapa sebab dalam kitab ni dia tulis enam perkara enam perkara yang pertama mari haid orang yang perempuan ni suka tegak dia nya buat buat kuih lah macam-macam nak buka puasa puasa pukul 7 20 azan Pukul sepuluh minit mari hit dia. Batal lah puasa dia. Allah tak nyok. Oh ni. Nak macam oh, mana dia bukan boleh. Boleh kontrol-kontrol. Nah. nah dia, dia. Kalau dah keluar hit tu. Habis. Ataupun keluar anak. Nifas. Habis Batal lah puasa dia tu. Kerana ijma' Haramnya dan ketiadaan sahnya berpuasa bagi orang hit. Yang kedua nifas, nifas ni darah yang keluar selepas keluar anak. Darah tulis itu, Darah yang keluar selepas keluar anak. Nifas dia panggil. Kerana nifas itu adalah darah haid yang berkumpul. Dia kata asal darah haid tapi dia kupu-kupu sebab orang perempuan yang hamil tak ada haid. Orang perempuan yang hamil tidak ada haid. Walaupun ada sebahagian ulama pekoh kita, siapa ini dia kata orang perempuan hamil ada haid. Tapi gila kita kaji dengan ilmu doktor semasa perubatan, dia kata alhamdulillah tahid. Orang perempuan mengandung dia tak ada haid. Maknanya kita kata darah nifas darah nifas lah. Haram dia berpuasa. Ini juga salah satu daripada benda yang salah faham. Sebahagian masyarakat Islam hari ni dia ingat ke nifas tu 40 hari. Ha, tadi ingat ke balik umur 15 tak? Nifas pula tu juga. Eh, kita tak semaya lagi tak juga 40. Walah hanya 20 hari, 25 hari, 30 hari tak ada dah darah. Kena solat, wajib dia solat. Dia main 40 hari guna pula ni dia, dia, dia kira makan sebab dia makan kek kering 40 hari nifas dia pergi 40 hari juga ha. ada lagi kalau dia main kek kering 40 hari ada lagi orang-orang muda di mana orang beranak-beranak sehari dua ni ada mak ada lagi tak apa-apa ada tak kalau duduk ngemuk boleh jadi <laughs> kalau duduk di beranak tempat air hak kerja juga tak ada kalau duduk main pasar pagi je baik na'udzubillah yang ketiga gila kerana kerana apa kerana tidak ada lagi kewajipan beribadat bagi dia mana batal kalau dia tengah dia tengok puasa tu gila batal puasa dia yang keempat makan dan minum kerana firman Allah Taala dalam surah al-baqarah ayat 187 wa kunu washrabu hatta yatabayyana lakumul khayth al-abyad min al-khayth al-aswad min al-fajr dan makam dan minumlah kamu hingga ternyata bagi kamu cuaca putih dari cuaca gelap dini hari. Maknanya cuaca gelap tu malam, putih tu cerah. Fajar ke cerah Di waktu fajar dan syarat berbuka itu batal itu jika dilakukan dengan sengaja. Dia makan sengaja. Jika ia makan kerana terlupa sekalipun banyak tak batal puasa. Ana kata apa dah? Orang ni dia tak ingat dia puasa. Tengok ada makanan dia pun bismillah makan pun. Sudah makan kenyang basuh semulu. Hei. Hari ni hari pertama Ramadan mu tak ingat? Astagfirullahalazim. Gi basuh ya, sambung balik puasa. Tengok dalam hadis, kata Nabi, "Man nasiya wa huwa sa'im fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu Siapa yang terlupa Terlupa Dia berpuasa Dia makan Bila dia ingat tu kena berhenti lah. Jangan duk tambah pula Makanlah ia menyempurnakan puasanya Kerana Sengaja Allah Ta'ala memberi makan dengan minum Maknanya Kalau dia lupa tu Rezeki tu habis makan minum hari tu Tapi jangan buat lupa Hadis ni mutafakun alaih. Baik Tengok nota di bawah Ambil kitab ni sebahagian ulama mengkiaskan mengilhakkan makan dengan minum itu kepada memasukkan sesuatu ke dalam anggota rongga kita ni walaupun sedikit ke dalam sebarang rongga selain daripada mulut seperti masuk dalam telinga hidung jalan depan dan belakang kubur dengan dubur kerana sama artinya dengan makan dalam kitab faqah syafi'i di antara fekoh yang sangat banyak membatalkan puasa Masuk air ikut dalam hidup mas. batak kot lingur, batak. Masuk batal telinga batal Masuk ikut dubu batal juga Anda rasa anda dah sebut dah dulu sekali sini Kalau Apa ni Orang ni Apa ni Dia pakai semelit ni semelit Apa dia pakai Kerah dia punya najis ni Tak keluar dia tekan merah muka-muka, keluar separuh, tendai balik mula. Batal puasa dia sebab masuk dalam masuk dalam rongga dia kata. Jadi itu terlalu keraslah itu di luar kemampuan manusia tak kan kita nak tarik tu keluar. Tak. Jadi yang pentingnya pandangan-pandangan yang, yang awal tu agak ketat tapi yang bawah ni lebih ringan. Tengok ni. Tetapi setengah ulama mengkiaskan demikian bahkan dia kata cukup pada apa yang ada larangan tentang makan dengan minum. Hak Nabi larang, Allah Ta'ala larang makan minum, makan minum. Inilah yang muktamad. Maka dengan itu tidaklah batal puasa dengan masuknya air ke dalam lubang telinga ketika mandi. Demikian juga ketika buang air besar. Buang air besar dia teluk masuk mula itu ataupun ter, apa ni masuk jari duduk bersihkan dia pun tidak dengan masukkan ubat dari dubur memasukkan hujung anak jari ke dalamnya ketika bersuci itu semua tak patah Alhamdulillah Ana sudah cetak Dan kita sudah bagi kepada tuan-tuan Tajuk ketah ni Hukum semasa Mengenai puasa Hukum semasa mengenai puasa Ana nukilkan pandangan Majma' al-fiqh al-islami Pandangan kesatuan ulama' Sedunia yang bersidang Menyenaraikan beberapa perkara Perubatan semasa ni Tak patah puasa Macam masuk ubat Injek Gicocok ubat ke Masuk air untuk sejukkan tubuh ke nah, Cuma dia khilaf kalau masuk air Mughazi dia panggil Mughazi air yang mengenyangkan Orang ni tak boleh makan masuk air Itu pun khilah Apa lagi yang masuk ni Semua benda yang boleh masuk Yang batanya Kalau lah makanan yang kita masuk tu Pergi ke ma'idah Ma'idah ni dia panggil usus hok ambil makan dia tu baru batal kalau setakat masuk darah tu tidak banyak hok semasa ni boleh katakan bila kita bentang kepada pihak perubatan dia kata alhamdulillah betul lah ayat Allah Taala sebut yuridu Allahu bikumul yusra Allah nak mudah nak senang kan tidak payah kalau tidak susah kita demam keta, pergi klinik saya nak buka puasa doktor nak injek tak boleh batal puasa injek cocok tak patah puasa ha, tuan tu boleh baca dalam risalah yang yang saya keluarkan tajuk dia hukum semasa muri puasa kita dah nukilkan pandangan ulama semasa perkara-perkara yang tidak membatalkan puasa jadi sini kita rengkah lah punya logik ada tidak dan tidak mengapa menelan air liu yang bersih air liu hak dalam mulut kita ni hak tak ada capur dengan makanan tak capur dengan darah boleh telan tapi jangan kumpul lama kumpul penuh mulut kok telan lah ada dan merasa makanan dengan lidah eh, di lidah dengan tidak menelan macam wanita tengah masak dia boleh ambil tek ah masih luat baliklah kau mau balik boleh itu dia antara yang kelonggaran yang dibenarkan perkara yang kelima membatalkan puasa muntah dengan sengaja muntah dengan sengaja walaupun dia yakin tidak kembali sesuatu daripadanya mana tak ada hak kita muntah tak ada yang keluar masuk balik dalam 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 tengkuk kita eh? contohnya dia muntah dengan tunduk semuanya keluar tapi muntah dengan sengaja patah puasa mana dalil hadis man zara'ahul qai fa laysa alayhi qada wa manistaqaa amdan falyaqdi siapa yang termuntah bukan sengaja mana kita pening pala wet muta. Ataupun lalu kita tengah puasa ni duga ke, eh, mengau tak ada makan dia eh. Lalu kat tempat tu sampah ke, wah bau busuk wet muta lalu. itu dia kata tidak mengapa. Tapi kalau korek batal. Ha mujalah. Musim mengorek sudah berlalu, insya-Allah tak tak kembali lagi lah Musim Covid ke? kena korek kuat. Ha, kau ada di kalangan kita tak kena korek, ada. Kena belaka ni kita banyak kali kena. Allah, kali terakhir balik umrah dulu. Balik umrahnya korek di Kuala Lumpur. Allah, pakai jail pula tu. Macam ada. Allah wala. Semoga Allah Taala selamatkan negara kita ni daripada covid-covid. Covid apa ni? Covid yang mengancam keselamatan, kesihatan dan covid-covid duk berebut kerusi meja tu, kuat juga lagi ni. Mudah-mudahnya selamat belakalah insya-Allah. Baik. Dan Nabi kata wa manistaqa tetapi siapa yang muntah dengan sengaja korek muntah maka dia kena qada. Tu Allah Taala Maha rahmat dia kepada hamba dia. Benda kadang-kadang kita tak mampu nak buat, pening muntah. Saya nak buka puasa tak ada apa-apa pun. Lepas muntah tu rilek Rugi. Hadzal rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa Ibn Hibban wa sanad dengan sanad yang sahih. Kalau turun dahak, dahak tu kahak, Ha, kohok ni kita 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 sedut tu mari daripada atas ni pada otak ni serik turun ke kerongkong makan adalah diluahkan ludah tu, buat tetapi jika ditahannya hingga masuk ke dalam perut batallah puasanya kerana dia tu mari daripada di atas lagi ha, jadi, tapi kalau hok ni mari lekat di tekuk tu dia mari dalam dah lekat tolak masuk tak apalah di situ dah jadi hok mari luar masuk dalam Mari kita tarik daripada hidung tu turun masuk dalam tekuk. atau ha, kena pergi kena pergi luar. Kena pergi apa ni? Luahkan apa ni? Keluarkan dia. Perkara yang keenam bersetubuh dengan sengaja. Eh. Iaitu keluar mani atau tidak. Dia asal ke accident jadi Izal taqa al khitanan. Bila bertemu dua tempat khitan itu Batallah puasa. Tak keluar mani ke keluar mani tak kira. Eh, dia kata dengan sengaja tu. Kalau tak sengaja, tak patah. Macam makan juga. Hai. Ada kau orang boleh terlupa eh. Terlupa ke puasa ada? Mana? Ada. Tak apa nak beraku belakang, belakang ni. Dia kata tak terlupa. Tak muka puasa ni puasa tak. Dia ada muka dimah dulu. Ada muka dimah dulu. Dia lah bicara-bicara. Kita ni guna we puasa ni. Mari kita pergi bazar lah dia tengok orang jual ikan ke Dari pasar Jadi sebabnya Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Baqarah Ayat 187 ila <Sessizuk> nisaikum Dihalalkan bagi kamu pada malam Berpuasa melakukan rafas Rafas itu perhubungan suami isteri Perhubungan seks Dengan isteri kamu, tak ada masalah Allah Ta'ala izinkan buat Bahkan ada galakan Tuhan kata Eer, Apa ni Tuhan kata Fihim amma katab Allahu lakum dia Uhilla lakum layla tasya min rafasu ila nisaikum Hunna libasul lakum wa antun libasul Alim Allah Panjang ayat tu Jadi dia orang kata Wab amma Tuhan kata Wab taru ma katab lakum Buat perhubungan dengan suami isteri Dan mintalah apa yang Allah rezeki ke kepada kamu Biar boleh hanuk Ramai orang anak Muhammad Ramadan Muhammad Syawal Macam-macam ada tak kita kata kepada ramadhan Ramadan nak boleh puasa Muhammad syawal, Kau nak ayu raya Macam-macam Dia dibenarkan Waktu dibenarkan Dipersilakan ya, Cuma Kalau tak sengaja Tak sengaja Tak lupa sungguh Contohnya dia kata Jadi hak ni Tak adalah berdosa Tapi dia kena kodoh Tapi hak beraknya insya Allah kita sambung Dari sini akan datang lah Yang beraknya Iaitulah Denda orang yang bersetubuh Dengan sengaja nah, Ini panjang perbahasan kita tangguh ke dalam sidi yang akan datang insyaallah kalau kita masuk ke panjang pula ni nah. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh